Dia salah seorang yang Allah bagi nampak malaikat turun masa perang badar. Tapi masa tu walaupun dia nampak demikian, Allah tak buka lagi pintu hidayah. Waktu perang badar berkecamuk, dia kan antara penentang Nabi. Dia duduk belah kafir musyrikin Mekah. Tapi masa tu Allah dah tunjuk, buka hijab pada dia, nampak malaikat-malaikat yang -malaikat turun tu. Siapa nampak? Abu Sufyan bin Harith. Tapi dia simpan untuk diri dia. Masa tu dia tak lagi nak berubah masuk Islam. Walaupun Allah dah tunjuk demikian pada dia. Ha, nah, tu kisah Abu Sufyan. Habis Abu Sufyan, habis ya. Habis layak ni. Abdullah bin Abi Umayyah. Siapa dia sebenarnya sepupu Nabi yang bernama Abdullah bin Abi Umayyah ni? Cerita lebih awal macam lah, lebih kurang ha? Ini saya stop dulu. Dia benda ni berlaku lama dah. Benda ni berlaku lama dah. Ada dua orang sepupu Nabi, dua orang sepupu Nabi. Saya sebut ah, ha? seorang nama Abu Sufyan, tapi bukan Abu Sufyan hak mertua Nabi tadi. Abu Sufyan mertua Nabi, Abu Sufyan bin Harb. Hak ni nama dia Abu Sufyan bin Al Haris. Al Haris tu anak sulung Abdul Muttalib. Anak sulung Abdul Muttalib nama Al Haris, pak saudara Nabi. Anak dia Abu Sufyan. Abu Sufyan bin Al Haris ni lahir lebih kurang dekat masa dan waktu dengan Nabi, tahun yang sama, tahun gajah. Umur dia dekat dengan Nabi, sebaya dengan Nabi dan dia juga disusukan oleh orang yang sama. Iaitu sama-sama menyusu dengan Halimah As-Sa'diyah. Nabi pun dengan Halimah, dia pun dengan Halimah. Bukan setakat sepupu, dia adik-beradik sesusuan Nabi. Dan waktu kecil bermain sekali, semua sekali. Jadi bila Nabi awal-awal diangkat jadi nabi dan rasul, ramai orang beranggapan bila Nabi tak berdakwah, kedudukan dekat dan kerabatnya dengan Nabi tadi, sepupu, saudara sesusuan, main sekali, orang beranggapan dia antara orang paling awal akan masuk. Islam bila Nabi berdakwah, tapi sebaliknya. Bila Nabi tak berdakwah, dia antara orang paling kuat lawan Nabi. Dua keistimewaan besar Allah bagi pada Abu Sufyan bin Haris, dia antara penunggang kuda tercekak di Mekah pada masa itu. Yang kedua, dia adalah seorang ahli syair yang mempunyai imajinasi tingkat tinggi. Syair-syair dia memang berkualiti dan bermutu Tetapi sayangnya Dia guna kemahiran dan kepakaran bersyair dia Untuk hina Nabi Dia karang syair untuk caci maki Nabi Dan benda ni berlangsung hampir 20 tahun lebih Dia duduk lawan Nabi Hampir 20 tahun dia duduk lawan Nabi Akhirnya Allah buka juga pintu hidayah Dia masuk Islam tapi biar dulu dan seorang lagi, Abdullah bin Abi Umayyah ni, dia sepupu Nabi belah mana? Sepupu Nabi belah mak saudara Nabi. Anak Abdul Muttalib yang perempuan ada enam. Anak Abdul Muttalib perempuan Safiyah. Ada nama Ummu Hakim Al-Baidah. Ada nama Atikah. Ada nama Umaymah. Ada nama Arwa. Ada nama Barrah. Mak saudara Nabi yang nama Atikah. Atikah binti Abdul Muttalib kahwin dengan Abu Umayyah bin Al-Murirah. Lahirlah dua orang anak, Zuhair dan Abdullah. Zuhair sejak awal sampai meninggal tak masuk Islam. Abdullah ni, hak ni lah. Geng-geng hak duk, duk cakap dialog dengan Nabi tadilah. Ni, hak kita kata yang akan iring Nabi balik ni. Tapi lepas tu dia masuk Islam jugalah. Baik, kenapa saya cerita pasal Abu Sufyan bin Haris? Kenapa saya cerita pasal Abdullah bin Ibnu Abi Umayyah? Sebab waktu nak jadi peristiwa pembukaan kota Mekah, dua orang ni lah daripada Mekah menuju Madinah nak jumpa Nabi nak masuk Islam. Bayangkan seorang tu lama dah duk lawan Nabi dengan syair dia 20 tahun, kawan ni antara orang yang berdialog dengan Nabi. Tapi pada tahun ke-8 Hijrah berlaku peristiwa besar pembukaan kota Mekah. Nabi akan bertolak daripada Madinah pergi ke Mekah bersama 10,000 pasukan. Mana kalau mereka dua orang ni tak tahu pun yang Nabi tu nak pi ke Madinah. Mereka dari Madinah Mekah pi ke Madinah nak jumpa Nabi nak masuk Islam. Nak bertaubat dah kesalahan dulu. Abu Sufyan bawa anak kecil dia, Ja'far. Abdullah bin Abi Umayyah. Baik. Bila rombongan Nabi bertolak daripada Madinah, mereka singgah di Abu'ak. Abu'ak ni tempat terkenal. Iaitu makam ibu Nabi. Ibu Nabi kan meninggal di Abu'ak kan? Nabi berhenti di situ. Bila Nabi berhenti di situ, dua orang ni tadi, hak jalan daripada Mekah ke Madinah, tak tahu pun rombongan Nabi. Kan Nabi rahsiakan perjalanan tu. Eh, ada rombongan besar, 10 ribu. Ada Muhammad dalam tu. Baguslah bagi mereka. Kita tak sampai perlu sampai ke Madinah. Nabi duduk tengah jalan. Jadi Abu Sufyan tadi bawa anak dia hak kecil ni, jumpa salah seorang sahabat, Minta bagi tahu pada Nabi kami datang daripada Mekah, kami dah insaf, kami menyesal perbuatan yang lama, kami datang nak jumpa Muhammad nak menyatakan keislaman kami, nak masuk Islam. Tapi bila sahabat ni bagi tahu kepada Nabi yang sepupu Nabi, Abu Sufyan bin Al-Haris dan sepupu seorang lagi iaitu Abdullah bin Abi Umayyah nak jumpa Nabi, Nabi palingkan muka dia. Nabi tak mau jumpa mengingatkan 20 tahun dia duk syair, dia duk hina Nabi, caci Nabi, Nabi rasa macam kecewa dengan apa yang dia buat pada Nabi. Kawan ni pun sama. Kawan ni ni kalau saya cerita lepas ni apa yang dia buat pada Nabi. Tuan-tuan tahu tak? Masa dia iring Nabi balik, Abdullah tadi, dia habak kat Nabi apa? Wahai Muhammad, kenapa begitu susah kamu nak tunaikan permintaan pemimpin-pemimpin kaummu? Mereka menawar, dia ada ulang balik hak tadilah. Mereka duk tak ni jalan sambil balik mereka duk tawar harta kamu tolak nak lantik kamu jadi pemimpin kamu tolak nak lantik kamu jadi raja kamu tolak nak ubat kamu kamu tolak bila mereka minta supaya permintaan perintah mereka ditunaikan oleh Tuhanmu kamu buat layan tak layan kami minta penisbahan atas kamu supaya turun malaikat membenarkan kamu kamu tak layan supaya kamu ada rumah besar mahligai kamu tak layan kami umpan pula dengan musibah atas kami supaya Tuhan jatuhkan langit kamu tak layan sesungguhnya dia apa Muhammad kalaulah sekarang ni ada tangga yang turun daripada langit kalau ada tangga turun daripada langit kamu naik atas tangga tu kemudian terus naik ke langit bayangkan kalau tangga tu turun kamu naik tangga naik ke langit kamu turun daripada langit bawa kitab daripada Tuhan kamu Tuhan kamu bagi kitab di samping kamu turun tu ada empat malaikat sebagai pengiring dan saksi bagi kamu. Sekiranya kamu buat macam ni sekalipun mendakwa tadi Allah bagi kitab kat aku ni kitab dia dan malaikat ni jadi saksi bahawa aku ni utusan Nabi Allah, kalau kamu boleh buat macam tu sekarang pun aku tak akan pernah percaya pada kamu. Tu tahap Abdullah bin Abi Umayyah. Kalau kamu buat lagu tu pun malaikat turun kamu bawa kitab aku tak akan pernah percaya pada kamu. Hatu yang bila dia nak jumpa Nabi, Nabi memang kecewa lah. Nabi tak jumpa, tak mau jumpa dua orang ni. Bila Nabi tak mau jumpa, kawan ni rasa sedih lah. Rasa sedih. Dia datang ni dengan niat yang baik dah nak masuk Islam. Nabi tolak pula nak jumpa dengan dia. Akhirnya mereka buat satu benda yang kadang-kadang kita dok buat lah ni. Mogok lapar. Ah, Kalau Nabi Muhammad tak mau jumpa, kami rela mati maksudnya kami akan tetap bertahan di sini sampai Muhammad jumpa kami walaupun dia tetap tak mau jumpa kami kami akan berlapar mati-matilah jadi bila mereka berdua nak mogok lapar isteri nabi yang nabi bawa untuk pembukaan kota Mekah ialah ummu salamah hindun binti abi umayyah hindun binti abi umayyah ummu salamah tadi abdullah bin abi umayyah hindun isteri nabi ni adalah adik tiri kepada abdullah Oh, dia jadi pening. Kenapa adik tegak macam ni? Tadi mak saudara Nabi ada nama Atikah kan? Ni mak saudara Nabi betul. Atikah binti Abdul Muttalib. Kawin dengan um, uh, kawin dengan Abi Umayyah. Dapat Abdullah sepupu Nabi yang datang tadi. Dalam masa yang sama, Abi Umayyah ni kawin bini nombor dua. Kebetulan bini nombor dua dia nama Atikah juga. Atikah binti Amir. Dengan Atikah bini nombor dua dapat isteri Nabi tu, Ummu Salamah. Jadi Abdullah, mak pertama, mak, mak saudara Nabi, Ummu Salamah isteri Nabi, isteri kedua yang nama Atikah binti Amir. Jadi Ummu Salamah adik tiri kepada Abdullah. Ummu Salamah jadi bini Nabi lah ni. Cuba pi pujuk Nabi. Wahai Rasulullah, sanggupkah engkau melihat anak pak cikmu merujuk pada Abu Sufyan bin Harith dan anak mak cikmu merujuk kepada siapa? Abdullah bin Abi Umayyah menderita disebabkan oleh kamu. Sanggup tak kamu tengok mereka menderita demikian disebabkan oleh oleh kamu. Kerana keeguan kamu tak mau jumpa dengan depa. Sekurang-kurangnya kesianlah pada si kecil tu. Anak hak kecil. Anak Abu Sufyan, Jaafar hak kecil. Hak tua tu biarlah dia nak mogok lapak. Hak kecil ni. Nabi buat tak layan. Ha, macam mana? Last kali, ada seorang sepupu Nabi dan dia juga menantu Nabi, siapa dia? Ali lah, ada orang lain lah, sepupu Nabi, menantu Nabi, saya dinak Ali dia berhasrat nak bantu dua orang ni, dia pun pergi dia kata macam ni dia kata, nanti kalau Nabi ni, dia bersembang depan sahabat dia, dia berkumpul, bila Nabi nak macam masa tu kamu masuk celah sahabat-sahabat lain, kamu selit-selit-selit, pergi duduk depan Nabi kamu selip pi depan Nabi, bila Nabi tengok kamu, kamu terus baca daripada ayat surah Yusuf ayat 91. Dia pun ajaklah ayat tersebut. Apa ayat tu? Qalutallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna lakhatiin. Kawan tu pun ajak-ajaknya ajak. ha, ah baca, jumpa Nabi, duduk depan Nabi baca ayat ni. Jadi bila ada kesempatan tu, tengok Nabi depan sahabat, dia pun celah, celah, selit, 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 celah, celah, selit, selit, selit. Last sekali, peruk, duduk depan Nabi. Bila Nabi tengok dia, Nabi paling kot lain. Nabi paling kot lain, dia pergi duduk kot lain tu, tunjuk muka dia. Nabi paling kot lain, dia pergi tunjuk dia. Last sekali, dia pun baca lah. Qalu, tallahi lakad asarakallahu alaina wa inkunna la khati'in. Sebenarnya ayat ni adalah perkataan-perkataan saudara Nabi Yusuf yang meminta maaf kepada Nabi Yusuf. Qalu mereka berkata tallahi demi Allah laqad asarakallahu alaina sesungguhnya hari ini wahai Yusuf Allah telah melebihkan kamu ke atas kami wa in kunna lakhatiin dan sesungguhnya kami termasuk golongan-golongan yang bersalah ayat tu dalam surah Yusuf penyesalan saudara Yusuf atas perbuatan lampau Jadi bila nabi dengar kawan ini bila baca Quran tak pernah baca duk syair aje Nabi pun keling, Nabi tengok kali Nabi senyum, tak ada orang lain dah hajak ni. Kecuali dia Ali dah hajak ni, taktik ni ni. Jadi Nabi senyum, Nabi sambung ayat 92. Apa dia ayat 92? Qala la tasri ba'alaikumul yauma yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Sesungguhnya tidak ada cercaan ke atas kamu pada hari ini yaghfirullahu lakum moga-moga Allah mengampuni dosa kamu wa huwa arhamur rahimin dialah zat yang maha penyayang di antara para penyayang seolah-olah nabi baca ayat tadi sebagai bukti nabi dah memaafkan dan mengampunkan dosa kedua-duanya jadi masuk Islamlah Abu Sufyan bin Haris dengan Abdullah bin Abi Umayyah Ah, ha, termasuknya Abu Sufyan tak Abu Sufyan bin Harith tak ada dalam kelompok tadi. Hak adanya Abdullah bin Abi Umayyah tu. Hak dia iring Nabi tu sampai dia kata kalau Nabi naik ke langit turun bawa kitab ada malaikat pun aku tak percaya pada kamu. Ha, sampai tahap tu. Tapi alhamdulillah dua-dua dibukakan pintu taufik dan hidayah oleh Allah sehingga mereka berdua masuk Islam. Dan jadi pahlawan yang besar lah. Dan Nabi sebut Abu Sufyan ni salah seorang lelaki ahli syurga pun. Pernah satu ketika dia masuk dalam masjid Nabi bersama Aisyah. Jadi Nabi tanya isteri dia Aisyah, "Tu kamu tengok dak orang hak masuk masjid tu, kamu tahu dak dia tu siapa?" Aisyah kata tak tahu. Dia kata tulah anak pak cik aku iaitu Abu Sufyan bin Harith. Cuba kamu perhatikan dia bila-bila pun dialah orang pertama yang akan masuk dalam masjid dan dialah orang terakhir yang akan keluar masjid bila datang masjid. Maksudnya hari-hari dia orang pertama akan masuk masjid, bila time keluar dia orang terakhir. Perhatilah. Dan dia tak akan tengok tempat lain kecuali tempat sujud. Dan dia termasuk salah seorang lelaki ahli syurga. Sebab tu bila dia nak meninggal, tiga hari sebelum meninggal dia dah gali siap dah kubur dia di bakik. Kemudian bila dia duk gali kubur, tu orang duk tanya, ada siapa-siapa ke ahli keluarga meninggal, kamu gali kubur? Tak, aku gali untuk diri aku. Jadi tiga hari lepas dia gali, dia mati. Seolah-olah apa yang dia buat tu dia dapat rasa. Dan saat nazak dia, keluarga duduk menangis. Sahabat lain pun sedih. Dia kata, jangan menangis, jangan menangis. Kerana sesungguhnya, tengok apa perkataan dia sebelum dia berakhir. Selepas aku masuk Islam di tangan Muhammad, tidak ada satu dosa pun yang aku buat selepas pada tu. Lepas aku masuk Islam, Alhamdulillah tak ada satu dosa pun yang aku buat. Jadi janganlah kamu semua menangisi kematian ataupun pemergian aku. Setelah kematian sepupu Nabi Abu Sufyan bin bin Haris. <coughs> yang jarang kita dengar kisah. Panjang kisah dia ni. Abu Sufyan bin Haris. Dia salah seorang yang Allah bagi nampak malaikat turun masa perang badar. Tapi masa tu walaupun dia nampak demikian, Allah tak buka lagi pintu hidayah. Waktu perang badar berkecamuk, dia kan antara penentang Nabi. Dia duduk belah kafir musyrikin Mekah. Tapi masa tu Allah dah tunjuk. Buka hijab pada dia. Nampak malaikat-malaikat hati turun tu. Siapa nampak? Abu Sufyan bin Harith. Tapi dia simpan untuk diri dia. Masa tu dia tak lagi nak berubah masuk Islam. Walaupun Allah dah tunjuk demikian pada dia. Itu nah, kisah Abu Sufyan. Habis Abu Sufyan habis. Ya? Habislah ayat ni.